10 kertas siasatan melibatkan 15 tangkapan warga tempatan telah dibuka menerusi op tiris di Ibu Negara sepanjang tahun lalu. Pengarah KPDN Kuala Lumpur, Arifin Samsudin berkata, kertas siasatan dibuka berasaskan sumber risikan kementerian dengan kerjasama PDRM. Nilai sitaan keseluruhan barang kawalan berjumlah 135,000 liter yang berjumlah RM290,000. Manakala nilai rampasan keseluruhan dianggarkan berjumlah RM965,000 merangkumi kenderaan, peralatan dan barang kawalan. Jadi sekali lagi lah saya beri amaran keras kepada mana-mana pihak supaya tidak melanggar undang-undang sedia ada, dan pihak kami tidak akan berkompromi dengan mana-mana pihak yang terlibat dengan aktiviti penyelewengan barang subsidi. Dipercayai pecah masuk rumah dan melarikan sebuah kenderaan pelbagai guna MPV di Taman Muhibah Seri Kembangan 18 November lalu, dua penganggur diberkas. Ketua Polis Daerah Serdang ACP AA An Balagan berkata, suspek ditahan di Bandar Damai Perdana Balakong pada Isnin. Susulan penahanan itu, polis berjaya menemukan MPV terbabit. Suspek menyasarkan rumah teres yang mempunyai kenderaan mewah yang diparkir dalam kawasan kediaman. Modus operandi yang dijalankan ialah dengan mensasarkan rumah teres ataupun rumah semi-D yang mempunyai kenderaan mewah yang berparkir di dalam kawasan rumah. Suspek B2 akan memandu kenderaan dan akan berhenti di mana-mana rumah secara rawak setelah mereka memerhatikan pergerakan orang ramai di dalam rumah tersebut, dan kemudian B1 akan turun dan menekan loceng beberapa kali. Ujian saringan air kencing mendapati kedua-dua suspek positif dadah. Tidak perlu berlebihan dan bersederhanalah dalam perbelanjaan dana masjid untuk berdakwah. Usaha menggalakkan umat Islam mengimarahkan masjid adalah tindakan murni namun perlu berpada-pada. Mufti Wilayah Persekutuan Dato' Dr. Luqman Abdullah berkata pemberian ganjaran perlu bersifat sementara. Saya melihat memberi ganjaran ini dari perspektif usaha pihak masjid dalam berdakwah. Jadi dalam berdakwah ini kita perlu banyak kreatif dalam bentuk-bentuk dakwah yang kita laksanakan untuk kita menarik perhatian pihak yang ingin kita dakwahkan itu untuk melaksanakan perkara yang kita dakwahkan itu. Jadi antara cara yang disanakan ialah memberi ganjaran. Tapi ganjaran ini bukannya berterusan untuk satu tempoh tertentu. Beliau mengulas mengenai usaha pihak masjid beberapa buah negeri yang giat melaksanakan kempen solat subuh berjemaah dan memberi ganjaran atau hadiah kepada jemaah. Majlis Agama Islam Selangor MAIS akan memastikan tiada penyelewengan wang zakat yang diserahkan kepada agensi agama di bawahnya. Integriti dititikberatkan dalam melaksanakan tanggungjawab demi memastikan wang zakat diurus dengan baik. Ini bagi memberi keyakinan kepada pembayar zakat bahawa wang mereka diuruskan dengan baik tanpa sebarang penyelewengan. Baru-baru ini dalam media, ada satu majlis agama Islam yang duit zakatnya begitu besar. Tidak dimasukkan ke dalam lembaga zakat mereka. Termasuk juga Selangor, tetapi tidaklah banyak. Jadi sekarang ini kita tak mahu benda itu berulang lagi. Kita ambil tindakan kepada sesiapa yang terlibat dan kita memberi ingatan supaya perbuatan seperti itu jangan sekali-kali dibuat dalam institusi agama seperti MAIS ini. Beliau berkata demikian selepas Majlis Perutusan Pengerusi MAIS 2024 dan Majlis Pelancaran Pelan Anti Rasuah MAIS 2024-2026 di Shah Alam. Seperti biasa, setiap Rabu kita ikuti harga petrol dan diesel mingguan berkuat kuasa tengah malam ini hingga 24 Januari 2024.